والله كارح الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رَبِّ اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رَبِّ يسر ولا تعسر يا كريم. Allahumma zakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna Allahumma zakkirna ma nasina wa ma jahilna Allahumma zakkirna ma nasina wa ma jahilna Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala insyaallah Pertamanya kita manjatkan rasa syukur terhadap Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dan inayahnya kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah Taala, masih lagi diberi peluang kelapangan waktu, kesihatan yang baik sehingga kita sama-sama dapat melaksanakan tuntutan-tuntutan Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Insyaallah pada pagi ini kita menyambung kembali kuliah kita perkongsian ilmu kita dalam kitab Aqidatul Najin dalam bicara tentang ilmu kalam, ilmu tauhid, muka surat yang keempat. Muka surat yang keempat pada makna Rahman. Nah. Ha? pada makna Rahman Bermula Rahman itu nama bagi sifat Nama bagi sifat Sifat apa sifat dia? Sifat dia ialah pemurah Khas pada lafaznya dan am pada maknanya Khas pada lafaz ialah hanya milik Allah Ta'ala sahaja dan khas pada lafaz ialah lafaz itu Rahman itu yang layaknya ialah untuk Allah Taala aja yang lain tak layak. Ha? kalau nak layak nak bubuh juga kena belakang tu bubuh hamba Abdul Rahman. Ha. Tak boleh bubuh nama orang dengan nama Rahman saja tak boleh sebab sifat nama itu khasnya lafaznya hanya pada Allah Ta'ala yang lain tak layak okay. dan am pada maknanya umum apa makna rahman pemurah pemurah ini ialah sifat bagi Allah Ta'ala yang mana pemurah itu merangkumi semua makhluk kerana pemurahnya Allah Ta'ala sampai yang bukan Islam yang menentang Allah pun dapat <tuh> binatang pun dapat semua dapat atas sifat pemurahnya Allah taala sebab dia kata am pada maknanya apa makna rahman pemurah pemurah ni semua orang dapat semua orang merasa tak kisahlah dia engkar tak engkar dia taat tak taat, taat semua dapat Pasal itu ada orang bukan orang Islam kata yang tak semayang. Aku yang tak semayang ni pun rezeki melempah ruah. Sebab bukan rezeki melempah ruah. Sebab pemurahnya Allah Ta'ala. Supaya engkau ingat Allah Ta'ala pemurah. Maka engkau kena insaf. Engkau kena taubat. Engkau kena minta ampun lah. Aku ni buat dosa pun kau masih bagi lagi. Aku buat maksiat pun kau masih bagi lagi. Pemurahnya engkau ya Allah. Sepatutnya Allah bagi pemurah tu. Sepatut kau ingat dia tapi kau masih terus engkar pada dia. Orang macam inilah yang nak diazab oleh Allah Taala. Kan? Sebab Allah Taala buat ini supaya kita ingat dia. Kan? Pemurahnya Allah Taala pada semua makhluk ini supaya dia ingat pada Allah Taala. Dia ni semayang dah tentu-tentulah patut dia dapat. Aku yang tak semayang ni pun dapat. Masya-Allah pemurahnya Allah Taala. Maka kita bertaubat. Minta ampun tujuannya itu tapi semakin jauh kita daripada Allah Ta'ala... Makin sombong pula kita... Aku ni walaupun tak semayang kan... Pun senang lenang... Kau yang semayang pun aku tengok susah juga... Ya. Okay? Ha. Jadi dia kata... Sebab dikatakan khas pada lapasnya... Kerana lapas rahman itu... Tertentu... Disipatkan dengan dia bagi Allah jua hanya milik Allah jua Rahman tak boleh guna pada orang lain melainkan diidafkan dia disandarkan dia kepada hamba Abdul Rahman ha, tu boleh dan tak boleh guna nama Allah Taala melainkan disandarkan dia dengan yang sebelumnya sebagai hamba siapa nama Abdul Malik ha. siapa nama Abdul Latif Siapa nama tuan? Latif. Tak boleh hak tu. Latif itu milik Allah. Nama bagi Allah Ta'ala. Hamba tak layak guna hak tu. Ha? Jadi dia kata. Dan tidak harus dikatakan bagi yang lainnya dengan Rahman. Ha, tak harus. Tak boleh guna lah. Ha? Dan sebab katakan am pada maknanya. Kerana makna Rahman itu pemurah. Maka melengkapi pemurah itu kepada segala makhluk berakal. Atau tiada Islam atau kafir. Kita tak boleh panggil pemurah kita ni. Boleh atas nisbah manusia sahaja. Dini pemurah sungguh lah. Boleh lah. Sebab dia cuma bagi pada orang tertentu ya. And, uh, tapi boleh tak kita bagi dekat orang kafir. And, uh, boleh tak kita bagi dekat orang yang engkar. Sebab Nabi kata la takulu ta'amaka illa taqiyun. Jangan kamu bagi makan pada orang yang tidak bertakwa. Nah, ha? kamu boleh bagi makan melainkan hanya pada orang bertakwa saja La takulu ta'am. Jangan kamu bagi makan illa taqiyun melainkan hanya orang bertakwa. Sebab itu kita punya pemurah terbatas. Ha tertentu kan ada benda yang kita boleh pemurah ada benda tak boleh pemurah kan boleh pinjamkan saya duit buat apa saya nak beli rokok lah rokok habis ah ha, bawa bertenang dulu tapi dia tu mahu pemurah lah dia kata tak kisah ada orang merokok kau nak beli harap ke semua dia bagi itu kan pemurah nama tu terkutuk nama dia sebab Nabi kata jangan bagi eh Habis Tuhan bagi... Sebab Tuhan nak tunjukkan... Betapa pemurahnya dia... Dengan namanya... Dengan sifat dia... Makhluk-makhluk tak boleh... Ha. Jangan pula kita kata... Tengok pemurah semua dia... Orang nak beli harap pun dia bagi... Dia tak kisah dia tu... Memang... Memang pemurahlah... Ha, itu kan pemurah hatu... Itu berdosa nama dia... Ha? Ha. Okey... Kemudian itu makna rahman, ni makna rahim bismillahirrahmanirrahim kan kenapa rahman dulu kemudian rahim kenapa tak rahim dulu baru rahman kan kenapa ayat tu terus mula-mula dengan pemurah lepas tu baru nama pengasih Orang nak bagi tahu sebab pengasih ini sifat dia nak khusus. Dia tak macam Rahman, sifat dia umum. Maka Allah Taala nak bagi tahu kau boleh bagi, bagilah. Tapi aku ni bagi atas sebab pemurah aku. Tapi aku kau kena ingat bahawasanya aku hanya kasih pada orang tertentu saja. Macam kita lah tuan-tuan Kasih kat anak Pasal apa kasih kat anak tu Pasal anak tu dengar cakap kita tak Sayang kat anak tu pasal apa Pasal dia taat kat kita Dia dengar cakap kita Kasih lah kan Sayang Kalau anak tu melawan macam Anak tak nak dengar cakap kita Melawan macam Kasih juga Sayang ada lah Sebab anak kita Kasih ada tak Kasih tu tak ada ...nunjuk kasih tak ada sebab dia minta apa tak dapat kan yeah. okey apa makna rahim rahim itu nama bagi sifat rahman nama bagi sifat rahim nama bagi sifat kan yeah. pula am pada lafaznya ha. tadi khas pada lafaz ini am pada lafaz nah yeah. artinya harus dinamakan dia dengan akan yang lainnya daripada Allah Ta'ala ha. Hmm. boleh bagi? boleh, tak ada masalah kan? Hmm. pengasih apa semua tak ada masalah, bagilah kan? Hmm. dan khas pada maknanya ha. Hmm. tapi makna rahim itu khas bagi tertentu saja lain tak bolehlah kerana tertentu mengasihani Allah Ta'ala itu bagi kaum yang beriman jua bila pada hari akhirat nanti yang tadi khas pada lafaz am pada makna yang ini am pada makna pada lafaz la khas pada makna bezo dia terbalik okey jadi Allah Taala kasih kat siapa kat orang mukmin dia bagi pasal apa? Pasal sifat pemurah. Kan. Dia kasih kat siapa? Orang beriman aja. Dia tak kasih pada orang yang engkar. Memang sifat Allah Ta'ala maha pengasih. Tak tak nafikan. Tapi kena ingat, kasihnya Allah Ta'ala hanya pada orang yang beriman. Hanya orang yang tunduk taat patuh pada Allah Ta'ala. Dia takkan kasih pada Tapi dia bagi Bagi pasal pemurah dia Bukan bagi pasal kasih Pasal pemurah dia Macam juga kita bagi ke anak kita yang menangis tu Anak minta es krim Bah bagi es krim bah Nak es krim Okey belikan Pasal Sayang Kasih ke anak ni Belilah okay. Bukan pemurah bah tu Bagi Lepas dah bagi Anak ni nak lagi Nangis lagi. Nak lagi, nak lagi. Kita pun geram kan. Dah lah tu, cukup dah tu kan. Oh banyak orang buah lagi. Dah lah tu, dah kena dapat tadi. Nangis lagi, menangis lagi. Bagi lagi. Bagi kali kedua tu pasal kasih ke tak? Tu bukan pasal kasih, tu pasal geram. Kita pun beli sekotak. Nah. Makan, bagi habis. Pi bagi. Bagi kena kasih ke? Tidak ada. Bukan kena kasih tu Tidak ada. Bagi pasal geram. Kau kena habiskan sekotak ni. Tak habis kau siap. Oh, ada pula warning tu kan. Belakang tu kan. Uh, <coughs> kau, kau tak habis sekotak ni. Eh? Kau siap kau. Mencurah-curah baginya Ambil lah sekotak. Uh, Tuhan pun bagilah. Walaupun kau engkar. Dia bagi banyak lah. Ambil. Amin Ha. Tapi kau kena ingat eh. Kau tak betul guna besok, kau siap kau. Aku campakkan dengan kau kau sekali dengan anak, -anak aku tu. Ha tu maksud dia. Bukan bagi tu pasal kasihnya Allah Taala. Bagi tu kerana apa? Marahnya Allah Taala kat kita. Yang dia panggil istidraj. Sebagai satu ujian dekat engkau. Kau nak eh? Ambil. Tapi kena ingat eh? Ha? Kalau kau tak jaga elok-elok Kau tak manfaatkan dia Kau dapatlah Aku rendam kau dalam neraka Sekali dengan barang-barang tu ha. Tu jangan seronok sangat bila Tuhan bagi tu. Kan? Jangan seronok sangat bila Allah Taala bagi melempar ruah. Apa yang perlu buat? Kita mensyukuri nikmat Allah, berdoa pada Allah, Mudah-mudah Allah selamatkan dengan pemberian yang diberi kat kita. Sebab Allah Ta'ala bagi kita beli kereta baru. Jangan sonok sengit. And, sampai nak buka cermin pun tak sanggup dah. Tutup cermin Tuhan kata aku bagi itu bukan untuk tu. Aku bagi itu supaya kau gunakan benda untuk beribadat pada aku. Nak mengamalkan ke aku. Saya tu beli kereta besar. Niat dalam hati. Nanti kalau aku pergi surau, pergi masjid. Aku boleh bawa jiran-jiran aku yang nak pergi masjid, pergi surau, tompang, nak pergi mengaji, aku boleh bawa. Kan? Tu kena ada niat. Kan? Apa pun yang kita buat semuanya niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Aku beli motor baru ni bukan apa senang nak pergi masjid, nak pergi tapi kalau ada siapa-siapa nak jiran nak tumpang besok senang aku nak bawa naik motor baru. Ha ni. Ni beli kereta baru, baru, kereta besar, mewah kan. Cantik lah kita kan Ini besok kalau orang tengok ha, Baru dia tahu Kengat aku kerja telekom tak mampu Kau nak pakai wellfire ah ha, Besok menjawab ke akhirat Kan Kengat aku kerja telekom Ngat tak mampu ke pakai wellfire Walaupun telekom tau ha, uh, Kan Orang kata kau kerja telekom pun pakai wellfire ni kau ingat <laughs> ini besok menjawab depan Tuhan aku bukan suruh beli pasal nak sombong kau orang aku bukan suruh beli nak tunjuk kau orang aku suruh beli benda ni untuk ingat aku bawa orang lain ingat ke aku bahawa senikmat yang aku beri ke engkau ni nak cakap kau orang ni semua nikmat Allah Ta'ala kalau kita mensyukurinya maka Allah Ta'ala bagi nikmat mari naik nikmat Allah Ta'ala sama-sama ha tu ni dah <laughs> Ingat aku kerja talikom tak mampu beli. Ingat dia yang mampu. Ya. Yeah. Ha. Ini sebab tuan-tuan kena jaga baik-baik nikmat ni semua ni besok akan ditanya thumala tusalunna yauma izin anin naim. Kemudian hari nanti ni tuan-tuan semua nikmat ni akan kena tanya. Walaupun sekecil-kecil nikmat akan ditanya. Dulu kau dapat beli baju baru tu kau buat apa? aku nak tutup aurat, aku tutup aurat, aku nak mengabdikan diri pada engkau, bukan aku nak sombong. Ah ha, tu. Orang pun pegang baju kita. Wis. Dap kain ni ni mesti mahal ni. Berapa ratus beli ni tuan? Kita pun kembang semacam. Ah ha, dah masuk dapat. Dapat dah tu. Manusia kan? Syaitan akan buat sesuatu menyebabkan manusia terpesong. Mula-mula bang tak ada masalah. Kita beli baju nama itu ada rezeki sikit belilah baju mahal lah sikit. Bukan baju bandel tu, baju lancomin. Datang bawa pi masjid orang pula pi tegur kan. Bawa baju bang kata dia. Alah tak ada apalah. Dia pun rasa kain. Ni mahal ni kata dia kan. Berapa ratus beli ni? Ha, syaitan dah mula mainkan hati kita. Bukan oh, tahu. Kau okay, ingat baju aku ni Koman sangat kan Aku malas nak tunjuk je Aku boleh beli Dia main kot tu je tentang setan ni So itu Nabi bila dia beli Dia dia guna ke dia pakai ke dia ada doa dia Ya Allah selamatkan aku ni Dari menggunakan barang-barang ni Selain dia untuk engkau ya Allah Ni doa Hindarkan aku dari kemungkaran benda-benda ni ya Allah Ni ada mungkarnya ni semua yang kita guna ni semua ada mungkarnya tuan-tuan. Ada mungkar dia, bukan tak ada. Satu nabi tetap kali guna dia mesti doa dulu. Takut akan kemungkaran tu. Yalah contohlah dulu abang pakai apa? Pakai kancil tu 660. Amin. Amin. Lepas tu dia punya tingkap pun pakai kayu lah. Sekarang ni dapatlah pakai kan. Alphard ke Belfayo kan. Besar kan Tekan button tu tingkap tu buka Tekan button pintu tu buka Semua main button dia Tak lama lagi esok main suara je pula kan? Sekarang dah ada nak kereta baru nak keluar ni Proton ni Proton baru nak keluar yang main suara Ikut arahan suara je ha. Buka pintu buka kan? ha, Besok tentang boleh beli belilah Buka saruh dia buka sendiri Dia main suara kan ha, nah, ni, ni semua penyakit besok ni Dia datanglah penyakit tu Kan Lepas tu Tuhan nak ingatkan Nah, Semua ni hak milik aku Kata Allah jadi aku bagi kat kau bukan suruh sombong, bukan suruh angkuh, bukan suruh riak, bukan suruh sum'ah, bukan suruh ujub. Aku bagi semua-semua ni bukan untuk tu. tu. Aku bagi itu untuk engkau abdikan diri menggunakan apa yang aku bagi ini untuk aku. Setelah so, itu kita datang, semua kena pasang niat semua ni. Ni semua kena ada niat. Aku datang surau nak salat berjemaah. Lepas itu nak merapatkan hubungan silaturahim. Lepas itu aku nak cari ilmu. Lepas itu nanti dah ada ilmu aku nak sebarkan ilmu. Kena pasang niat semua. Ni pergi mana Tuan? Pergi surau. Wah... Salat berjemaah lah... Itulah... Habis tu... Tak kena buat benda lain kot... Eh banyak... Kena pasang niat... Supaya ditulis... Allah al Ta'ala sebagai ibadat... Aku nak intikaf... Aku nak rapatkan rahim. Aku nak... Semua... Kat situ je pun ada tujuh niat... Tujuh niat... Satu niat dinilai Allah Ta'ala... Sampai tujuh ratus kali ganda... Bayangkan dengan tujuh niat... Dan ha. Ni So itu kita datang ke masjid Kena ada niat-niat tu Pertama okay, Aku nak pergi salat berjamaah Aku nak itikah kat masjid Aku nak merapatkan silaturahim rahim Nak saling kenal mengenal Kemudian ya, Aku nak cari ilmu Kemudian nanti kalau aku dah ada ilmu Aku nak ajarkan pada orang Aku nak ajak orang ha. Semua ni kena ada niat Baru dikira kira pahala Baru dia kira ibadat Jangan datang semata-mata nak salat berjemaah ya? And, Aku nak duduk dengan orang alim Aku nak dapat syafaat orang alim Keberkatan orang alim Oh ni semua ada Kadang-kadang kita hanya satu niat je Pergi mana masjid Oh, oh semayang Itu je Itu je. Tu je lain dapat Yang lain Yang lain tak dapat Sebab tak niat ibadat kalau tak nak lah. Nah, ya? banyak tuan-tuan sebenarnya orang Islam kita ni ya, banyak silap dia kan. Kadang-kadang kita ni tidak memperhatikan niat. Niat ni besar tuan-tuan. Sesuai itu dengan niat pun dah boleh dapat pahala dah. Dengan niat je pun. Kan? Ya? Niat nak puasa, dapat dah pahala walaupun tak puasa lagi. Cuma hari itu jelah tuan-tuan confuse sikit. Hari Arafah bila puasa itu? Wukuf bila? Isnin puasa? ah, ha? Dua hari puasa? ah, ha? Eh kalau wuku hari Isnin takkan puasa hari Selasa kot? Selasa, ada, raya. ada raya? Selasa dah raya? Ha tu macam mana? hari itulah Hari itu puasa kan? Orang sibuk Bila waktu Arafah Dia nak berdoa ni Doa mustajab Saya tanyalah Wuku bila? Isnin Posa hari apa? Selasa. Raya hari apa? Hari Rabu. Mana pula datangnya posa, uh, pukul Isnin Raya saat Posa dan Selasa? Macam eh, mana boleh datang lagi tu? Siapa dulu? Dia dulu ke kita dulu? Kitalah dulu lima jam. Sekarang ni pukul berapa? Pukul lapan. Kat sana, pukul berapa? Tengah malam lagi. Ha? Ah, sepuluh bagi. Kan? Ah. Kenapa pula kita, kita pula puasa lambat, dia dia puasa dulu. Kita raya lambat, dia raya dulu. Uh, orang tanya saya, Ustaz, nak puasa hari apa? Saya kata, saya tak puasa. Saya tak puasa, tak tahu bila hukumnya. Hukum hari Senin, Ustaz. Ah ha, kalau hukum hari Senin, puasa hari Senin. Tapi dia orang kata, uh, puasa hari Selasa. Eh, kau kata tahu kau hari Senin. Kenapa puasa Selasa? Lepas dia kata pasal raya Rabu. Kau ikut raya ke ikut wukuf Kalau ikut wukuf hari Senin lah. Hari Tarwiyah, hari ke-8 ialah hari Ahad. Lepas Zuhur dia orang bertolak ke Arafah. 9 Zul Hijjah hari Isnin. Lepas zuhur hari Isnin, berlakulah waktu wukuf. Kan kita, kenalah puasa hari Isnin. Kenapa bos saya selasa? Saya selasa dah gaya. Itu satu bab. Bab yang kedua korban. Kita korban hari Rabu. Hari Rabu dah 11 Zulhijjah. Sebab 10 Zulhijjah hari Nahar hari selasa. 11 hari Rabu, 12 Kamis, 13 Jumaat. Siapa korban hari Sabtu? Tak ada. Tapi ada tak yang korban hari Sabtu? Saya dah bagi tahu dah. Tuan kalau boleh jangan korban hari Sabtu lah. Last hari Jumaat. Apalah Ustaz kita raya hari Rabu. Ah, ha, degil lembu kau kalau lembu aku aku cuma bagi tahu nak menyelamatkan kau ikhtiati dalam ibadat oleh kerana sekarang ni confuse masalah hari saya suruhlah kalau boleh jangan korban hari Sabtu nak korban hari Jumaat lah ha, kan? dia boleh jawab pula tapi raya yang Rabu ha, suka hati kau lah lembu kau kalau lembu aku <laughs> orang degil-degil ni -degil tujuh badan kan Siapa suruh? Nah, jadi tuan-tuan kadang-kadang pening agama. Pasal tu agama ni jangan di, diusik, diusik dia rosak. Mengubah suai dia rosak dah. Agama ni, agama dia bukan boleh ubah suai. Macam tu dia datang macam tu lah kita buat. Tuhan kata haram, haram lah. Jangan pergi ubah suai pula. Tapi walaupun haram, tapi ah kalau tapi tu kan dapat masalah. Contohlah contoh macam LGBT kan Tuhan dah haramkan Kita pula nak bagi hak lah Nak itulah Tuhan kata ni dilaknat Dah jangan bagi ha, Kita kena bagi hak dia Jangan diskriminasi ha, Sekarang kan pening fikir tandas Tak habis-habis fikir tandas kan ni Tandas lelaki ke perempuan Nak bagi dia tandas lelaki ke perempuan Lepas tu orang bagi cadangan OKU okay lah OKU okay kata mana boleh Ini menghina kami ha, Terpaksa buat tandas baru tandas ah ha, LGBT nama dia jangan diusik Tuhan kata aku tak bagi tu jangan buat lah, lah Tuhan kata wukuf aku dah tentukan hari dia kau jangan usik lah hampir apa ada Saudi lah tu masa zaman saya duduk tabung haji tu ha, kita wukuf raya hari Haji Akbar tak jadi Haji Akbar Pindah satu hari. Bila pindah, lama-lama ha, dia jadi lagu ni. Wukuf hari Senin, raya hari Rabu. Saya kita tak tahu hari apa. Kan? Eh? tapi tuan-tuan dah posa itu tak apalah. Saya dua-dua hari tak posa. Orang tanya kenapa tak posa Ustaz? Sebab aku tak tahu. Kalau aku posa hari Selasa kan kok raya, Haramlah lah hukum tu. Kalau aku posa hari Senin, hari Rabu pula raya. Kau orang confused pula. Kenapa Ustaz posa hari Senin, raya hari Rabu? Ha, jadi yang dua-dua aku tak puasa, aku melantak dua, dua hari tu. Orang pun tanya, Ustaz, Ustaz tak puasa? Pasal aku tak tahu. Ha, tapi tuan tak dah puasa dah lah. Lantak Okey. Masuk sini. Kemudian, dia kata, memulai pula oleh Musanif. Musanif pengarang kitab lah. Dengan mula yang kedua. Kerana memberitahu ia akan bahawasnya permulaan itu terbahagi dua bahagi. Pertama dinamai akan dia permulaan hakiki Apa dia maksud permulaan hakiki? Yang mula-mula siapa? Allah Ta'ala lah Kan? Uh, iaitu permulaan yang terdahulu pada hadapan maksud Tiada mendahulukan akan dia oleh sesuatu seperti bismillah Hakikatnya tuan-tuan Semua benda ini didahulukan oleh Allah Ta'ala Aipun Allah Ta'ala okay. Contoh. tu saya kata itu. Kalau tuan-tuan nak buat sesuatu, pertama sekali ingat siapa? Ingat Allah Ta'ala dulu. Buat untuk siapa? Untuk Allah Ta'ala dulu. Ini hakikat dia. Tuan-tuan jangan kata, nak buat ni untuk siapa? Ha. Ni yang cantik ni pasal apa? Jangan yang kemudian daripada yang hakiki. Yang cantik tu Allah Ta'ala. Yang ciptakan cantik itu pun dia Pasal tu tuan-tuan nak minta kat siapa-siapa pun Pertama minta kat dia dulu Bukan minta kat makhluk dulu Contohlah Tuan Haji Kaya Saya nak jumpa dia Orang cakap Ustaz jumpa jumpa Haji tu Haji tu kaya Ustaz Dia boleh bagilah Sebelum jumpa Haji ni Nak jumpa siapa dulu? Allah Ta'ala dulu Bagaimana nak jumpa Allah Ta'ala? Mohon kepada Allah Ta'ala dulu, Ya Allah. Kau letakkan sifat pemurah kau. Kau pinjamkan sifat pemurah tu saat ke Haji tu. Ha, dia lah dulu. Maknanya mendahulukan Allah Ta'ala dari yang lain-lain. Tuan-tuan tengok apa pun nampak Allah Ta'ala dulu sebelum nampak makhluk tu. Nampaklah kapal terbang ni, canggihlah kapal terbang ni tak nampak kapal terbang dulu nampak Allah Ta'ala dulu sebab Allah Ta'ala yang bagi akal fikiran menyebabkan orang mampu untuk buat kapal terbang yang canggih ni maka kita puji siapa? kita puji Allah Ta'ala dulu daripada puji makhluk yang buat tu dulu tapi kita biasa macam mana tuan -tuan? kita biasa puji makhluk dulu ni. kan? hebat orang yang buat ni Eh, ya ke dia hebat? kau oh, tengoklah dia boleh fikir buat macam tu Hebat tak hebat Yang buat tu Allah Ta'ala lah Yang bagi pinjam saat ilmu dia kat otak kita tu Sampai kita boleh fikir Maka dia kata Tak ada siapa-siapa mula Melainkan permulaan hakiki ialah Allah Ta'ala ha. Jangan mulakan dengan makhluk Pasal itu saya bila di Saudi orang pergi hospital, hospital Saudi tak ramai orang lah Tak ramai lah Kecuali orang Malaysia datang sana baru ramai lah Musim haji ramai lah Kalau musim hari biasa tak ramai orang Malaysia Orang orang sakit ke hospital Arab ni Bukan dia tak ada sakit Dia sakit tinggal lagi dia tak pergi hospital Sebab orang Arab ni Kalau dia sakit Pertama sekali dia semayang sunat dua rekaat dulu Minta ampun Taubat dulu ha, Itu orang Arab Sebab dia kata apa Pertama sekali ialah Allah Ta'ala dulu Kita pertama sekali hospital lah dulu Kalau boleh yang pakar lah Kita pakar lah Kalau kita ada insurans kita pakar lah dulu Allah Ta'ala jarang kita ni Allah Ta'ala last sekali kita eh? Kita Allah Ta'ala last lah Tuan kan Dah berubat, jumpa dukun, jumpa pakar, jumpa bomoh, segala bomoh jumpa dah. Tak mau baik. Kan? Last tak mau baik, jumpa Pak Imam masjid. Buat apa jumpa Pak Imam? Minta solat hajat baca Yasin. Kan? Allah Taala kemudian nak minta ke Allah Taala kemudian kat makhluk dulu. Ha. Patut makhluk ni kemudian Allah Taala dulu. Sebab kita belajar tauhid, siapa yang menyembuhkan Allah Taala? Mintalah kat dia dulu. Bukan minta makhluk. Tapi ialah ustaz, kita kena usahalah. Usahalah tanya dia dulu. Dia yang tentukan ke mana kau nak pergi. Ke mana nak bawa? Kan? Kita biasa makhluk dululah. Nah. Jadi kitab ini dia kata aku namakan dia dengan permulaan hakiki. Apa dia permulaan hakiki? Permulaan itu hanya milik Allah Ta'ala Okey, Kemudian yang kedua ni dinamakan akan permulaan idzafi iaitu permulaan terdahulu pada hadapan maksud. Dan jikalau mendahulukan akan dia oleh sesuatu sekalipun seperti alhamdulillah maka iaitu sudah didahulukan dengan bismillah. Sebelum puji kita mulakan dengan Allah Taala dulu. Siapa yang kita nak puji ni? Allah Taala. Sebab kenapa kita puji dia? Sebab dengan dialah Berjadi benda ni maka dengan dia dulu kemudian baru kita puji dia. Ha, hmm. tuan-tuan, contoh. Kita ni orang bagi barang. Tuan nak puji barang ke puji orang yang bagi barang? Ni orang bagi barang, ke okay, hadiah. Tuan nak puji siapa? Tuan nak puji barang ni ke? Atau nak puji orang yang bagi barang dulu? Huh? Orang puji orang beri dulu Ni tak Kita puji barang dulu Cantik barang ni apa semua Barulah ah, Pandai kau pilih Baru dia Terima kasih kat dia dulu Yang beri dulu Terima kasih kat siapa Kat Allah Ta'ala dulu Bukan dekat barang dulu Dekat yang bagi itu dulu Terima kasih Puji dia dulu Terima kasih kat dia dulu kita kadang terbalik yang bagi tak ingat kan oh cantiklah barang ni mahal ni dia tentu mahal apa semua dia tak akan dapat apa-apa pun kan terima kasih tuan pandai tuan pilih pandai tuan cari apa yang saya suka dia dulu kan baru barang Tuan ambil baru kita tengok ni tak Barang dulu kita puji. Ha, ni Allah Ta'ala kata, berilah hakikatnya ke aku dulu. Sebab aku yang buat ni semua-semua. Lepas tu nanti kau pujilah aku. Maka Allah Ta'ala mulakan dengan, dia kata, Bismillah. Dia tak mula dengan Alhamdulillah. Tentang baca Fatihah mula dengan apa? Dia Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu, Alhamdulillahirrabbilalamin. Puji Puji dia nama-nama dia lepas tu puji dia ha. doa nama dia dulu lepas tu tak puji dia pula ha. lepas tu baru minta macam kita hantar suat kat mak bapak dulu masa sekolah lah masa saya kan puji lo orang tua ni tanya khabar dulu puji doa dulu mudah-mudahan ayah anda bonda sehat pun, semua anak anda merindui semua-semualah Orang tua tu pun dah syok dah Last bawah tu dua baris baru tulis Anak anda kat sini kekurangan duit Orang tua dah kena puji Dah termakan pujian nah, Laju lah dia hantar Takkan nak tulis Ayah anda bondo minta maaf duit dah habis Tolong hantar Terima kasih lah ayah anda Oi! Kau dah minta pun ucap terima kasih Puji dulu Bagi orang tua tu terbang dulu lah Sampai boleh terbang lah dia Sono anak dia ingat kat dia Anak dia merindu ayah dia lah, lah Semua ada Padahal tak ada pun Dah habis Tiga perenggan habis Puji ya tiga perenggan Baru oh, minta Tuan-tuan tengok lah ha? Alhamdulillah Alamin ar rahim Minta belum lagi tau maliki yaumiddin belum lagi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dah mula nak minta lah hanya engkau lah aku sembah hanya engkau lah aku pertolongan ah ha, tu betul mau minta dah empat tu mau minta ihdinas siratal mustaqim berilah aku petunjuk siratal ladzina ha, an'amta alaihim mau minta puji dulu berderet depan tu Engkau lah yang berkuasa, engkau lah pengasih penyayang, Puji, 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 Baru minta. Ni dah Minta dulu. Puji tak tak? Eh? ah, Minta. Puji dulu tuan-tuan. Okay? Okay. Jadi. Apa dia makna Alhamdulillah? Alhamdulillah ini bermula segala puji itu bagi Allah. Tuan-tuan tengok nak. Puji itu ada empat bahagian. Satu namanya puji qadim bagi qadim. Siapa puji Allah Taala akan dirinya diazali lagi. Dia dah puji dah diri dia sebelum tu. Sebelum kita puji dia, dia dah puji diri dia sendiri. Kau tak kata puji tak apa sebenarnya? Tapi aku nak bagi tahu sebelum kau puji, aku dah puji dia aku dulu. Kalau ha, elah puji diri sendiri, ah kita tak boleh. Allah Ta'ala tak apa. Qadim bagi Qadim. Satu. Puji yang kedua ialah puji Qadim. Tuhan puji bagi benda baru. Siapa dia? Iaitu memuji Allah Ta'ala bagi ambiaknya. Bagi awliya'nya. Allah Ta'ala bagi pujian. Wah. Kalau dapat pujian dari Allah Ta'ala, Allahu Akbar mengharapkan Allah Ta'ala puji kita kan susah ini manusia yang puji tak ada apa ni Allah Ta'ala yang puji hamba dia siapa hamba dia Nabi siapa hamba dia Aulia dia puji hak ni ni anugerah tau bukan semua orang dapat jadi oleh kerana kita nak dapat pujian Allah Ta'ala buatlah macam mana para ambiak buat ikutlah Nabi Baru oh, dapat pujian Allah Ta'ala eh? Tuan-tuan Allah Ta'ala bagi Nabi tu untuk apa? Untuk contoh Contoh ini Nabi dapat pujian dari Allah Sebab itu Allah Ta'ala kata apa? Kul in kuntum tuhibbun Allah Fattabi'uni Yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum Zunubakum Nak dapat pengampunan Nak dapat kasih sayang Nak dapat apa saja dari Allah Ta'ala Fattabi'uni Siapa nak ikut? Ikut Nabi. Kalau kau nak dicintai, ikut Nabi. So itu Nabi tunjuk semua-semua. Kan? Semua Nabi tunjuk. Makan, minum, tidur, baring, masuk tandas pun Nabi tunjuk. Untuk apa ni? Untuk nak dapat pengampunan. Untuk nak dapat apa? Rahmat. Untuk nak dapat apa? Kasih sayang. Pujian dari Allah Ta'ala. Kena buatlah. Kan? Kan? ikut Nabi sampaikan ulama karang sebuah kitab nama kitab itu ialah amalan 24 jam Nabi SAW dalam kehidupan seharian dia tuan-tuan pergi cari kitab nah, ha? amalan 24 jam seharian kehidupan Nabi SAW daripada mula bangkit tidur sampai tidur cari buku tu buku tu tebal ni ya nipih ya buku tu dalam tu very simple dia punya amalan nabi berdasarkan hadis sahih. Bangkit tidur nak sapu muka kan. Sugi ambil uduk cara ambil uduk, itu je. Ya. Yang ini pun tak terbuat. Ini pun tak terbuat. Tu nak jadi hamba Allah. Payah sikitlah. Ini je. Jangan yang besar-besarlah, besar-besar ni payah buat. Bukan berarti nak ikut Nabi ni mesti pakai jubah Pakai soban tak ada lah And, Kalau mampu ya Alhamdulillah Ini yang kecil-kecil Nak masuk tandas Kaki mana dulu Keluar kaki mana Apa nak baca Nyarung kasut Mana nak sarung dulu Tanggal kasut Mana nak tanggal dulu Makan Mana nak ambil dulu Apa nak makan dulu Ini ya Ah ha, ini bukan biasa Ustaz. Ini luar biasa. Luar biasa tuan-tuan. Berwuduk ikut Nabi. Ha. Sebab itu baru dapat kasih sayang Allah. Kul in kuntum tuhibbun Allah Tapi kita gagal hak ni ya. Memang kita gagal hak ni. Macam mana kita nak dapat pujian Allah Ta'ala? Macam mana kita nak dapat kasih sayang Allah? Macam mana kita nak dapat rahmat Allah? Sebab itu Allah Taala rakam dalam Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah. Siapa nak dapat redha Allah, kasih sayang Allah, pengampunan Allah, contohilah Nabi. Semua contoh Nabi. Kalau boleh tuan-tuan nak semayang ikut Nabi. Sebab itu saya tengok tuan-tuan dulu zaman Arkam eh. dia semayang tuan-tuan dengan jubah dia dengan serban dia smart eh, kita tengok semayang dah Pakaian dia ngadap Tuhan tu pakaian yang sangat indah. Ni eh, serban dia pun kain dia Turki tu. Arkam dulu ni. Jubah dia tu yang smart tu. Eh. Yang tebal kan. Smart dia ngadap Tuhan. Allah. Kita hari ini ngadap Tuhan dengan, dengan seluruh tidur Alah ustaz yang penting suci ustaz Tuhan kata Inna Allah ajamilin jamal Aku nak cantik, aku suka cantik Kalau boleh kita semayang ni dengan wangi-wangian Dengan jubah, dengan sekeban Semat ngadap Tuhan <tuh> And, Sebab tu semua nikmat dia kau bagilah kat dia balik. Ni yang kau bagi aku nikmat beli baju baru, kau nikmat aku beli serban mahal ni, kupiah mahal, minyak wangi mahal ni hanyalah untuk aku buat untuk ngadap kau. Ni dah beli mahal-mahal, baju mahal-mahal ngadap orang. Rezeki Tuhan punya. Buat ngadap YB lah kan, mai Ma samping baju Melayu Tercekik sampai leher lah butang. Nak ngadap siapa nak ngadap YB ah. Ngadap Tuhan Ngadap Tuhan butang baju pun tak ada Nikmat dia punya Patut dia punya kita guna untuk dia Nikmat daripada dia Tapi guna untuk orang Untuk dia, untuk dia tak ada apa Apa perasaan Tuhan lah Oh rumah, Tuhan beli minyak wangi Belilah alat makeup sentik Baju bagi duit nak beli kan Tiba-tiba tuan tak dapat nikmat wangi, tak dapat nikmat tengok dia pakai baju tu, tak dapat nikmat apa su cantik itulah. Orang lain yang dapat. Apa perasaan tuan juga? Kita beli minyak wangi yang paling mahal lah untuk dia. Baju, alat makeup lawa-lawa untuk siapa? Untuk kita lah tak? Biar dia pakai bila bersama kita tu kita tengok, "Oi, bini aku smart, wangi je kan." Tiba-tiba bang Dia pakai untuk orang bang Kat rumah bau kamili Rambut tak bersikat Bau bawang Macam Itu yang nak cari lain no? tu Kan Itu yang nak cari lain tu no? Pasal nak cari lain Haa ah. Allah Ta'ala kata aku bagi ni nikmat kau gunalah untuk aku beli jubah mahal, -mahal tempah jubah mahal, -mahal soban ma mahal, kan pakai buat apa ngadap Tuhan pergi masjid pergi surau pergi semayang pergi mengaji semat yo ya, dengan jubah dengan soban Wangilah wangi lah pergi ni surau wanginya dia ya, nak ada Tuhan Tuhan suka benda wangi Sunnah Nabi pakai minyak wangi kita menghadap Tuhan Dengan seluar tidur Seluar track shoot Tapi tuan-tuan bekerja lain lah kan Ni time kerja Kan Ni kalau maghrib lah dah balik kerja Isyak kan Ngadap Tuhan tu biarlah lawa sikit lah Smart Cantik lah ngadap Tuhan And Cantik Handsome lah ngadap Tuhan Tuhan tengok Allah hamba aku wai. Syukur sungguh dia pada aku sehingga dia gunakan nikmat-nikmat yang aku bagi ni untuk ngadap aku. Barulah betul ini ngadap Tuhan pun. Selekeh ngadap Tuhan. Zuhud Ustaz, ni kan zuhud, ni bodoh nama. Zuhud bukan itu. Ngadap Tuhan bagi cantik na. Bawa Allah Taala puji kita, ni hamba aku yang bersyukur pada aku dia guna nikmat untuk aku. Ha betul. Tengok. Dia puji nabi, dia puji aulia, nikmal abdu innahu awwabun. Ha dapat pujian Allah Taala. Smart ah. Ha. Kan? Okay. Ha jadi tuan-tuan lepas ni sebaik-baik hamba-ku yang banyak bertaubat. Siapa? Nabi. Siapa? Para naib, para wali-wali Kita pun macam tu juga Banyakkan bertaubat Banyakkan beristighfar Hari-hari istighfar Bangkit je pagi istighfar Nak tidur istighfar Kehidupan hari-hari istighfar Kan? Minta ampun selalu Allahu Akbar Bukan payah pun Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illallahul hayyul qayyum wa atubu ilaihi hargari dan hargari istighfar hargari minta ampun pada Allah taala Allahuakbar kita ni banyak dosa tuan-tuan maaf cakaplah kita ni banyak dosa bo sangka dengan orang kadang dan umpat orang kita tak sedar kadang-kadang ada perasaan dengki dengan orang. Kita tak sedar. Nah, jadi tuan-tuan buang-buang-buang sifat ni, buang. Ya. Nah? Nah. Satu saya kata kat orang pergi haji baru-baru ni bila orang minta dengan saya, "Ustaz, doakanlah kami ni dapat haji mabrur." Saya kata, "Nak mabrur macam mana, tuan-tuan? Saya pun tak tahu mabrur tu apa benda." Saya tanya dia, "Tuan, haji mabrur tu apa benda? Haji mabrur, Ustaz, haji mabrur." Yalah, mabrur tu apa? Haji mabrur. Bila mabrur tu apa? Tak kau tak tahu mabrur, mabrur. Aku tahulah. Aku tanya kau yang minta. Mabrur ni bukan minta, mabrur ni buat. Apa nak buat? Mabrur ni. Mabrur ni sebelum ngadap Tuhan tu kena sucikan diri, bersihkan diri, mabrur lah tu. Bukan minta, buat. Dah daftar di tabung haji Jangan tanyalah tabung haji tu bila boleh pergi Kerja kita pergi mengaji Haji Kiran, Haji Tamatok, Haji Ifrat Pergi mengaji, bagi faham betul-betul Lepas tu, petang-petang pergi -petang, berjalan Kita nak pergi ngaji ni Kena berjalan dulu Pergi dengan adik-beradik Jumpa adik-beradik, minta maaf Aku nak minta maaf lah kat engkau InsyaAllah aku nak pergi Mekah Bila? Dah daftar kok? Dah daftar Bila daftar? Pagi tadi Habis tu? Betul insya Allah nak pergi Mekah lah Eh Zeh kalau pagi tadi daftar Kurang-kurang paling cepat pun 2081 oh. Aku bukan nak pergi rumah kau Aku nak pergi rumah Tuhan Kau tuan rumah kau Kalau rumah kau ni ya tuan rumah kau Tapi aku nak pergi Baitullah Allah rumah Allah Ta'ala Jalan Ta'ala kata sebelum datang rumah aku Kau bersihkan diri Aku nak bersih lah ni Tu aku datang rumah kau nak minta maaf kau, -kau. Hablum minan nas dulu jadi aku datang lah minta maaf Minta halal semua Makan minum pun semua Share 2081 Tak kisahlah 2081 kau 2080 kau tak kisahlah Jadi aku kerja aku sekarang ni nak bersihkan diri Sebab aku dah ada niat Aku dah pergi daftar Aku dah ada azam nak pergi Aku kena bersihkan diri aku Inilah mabrur Pergi tu jumpa cari adik-beradik sepupu sepapat Wari walak Semua aku minta Lepas tu cari jiran yang duduk dengan kita Lalu satu taman Tiga tahun tak tegur siapa Pasal anak Lepas tu dia pindah pula ke Kelantan Pergi cari Kelantan tu eh, Jauh je Ustaz Bukan salah saya Salah dia Yang nak pergi Mekah kau ke dia Saya lah lah pergi Lembutkan hati Buang sifat Angkuh kau tu Buang sifat ujub kau tu Pergi minta maaf Dah habis dah Ablum minanaz dah habis Barulah Tuhan panggil Kau betul-betul nak datang rumah aku Sebab kau berusaha membersihkan diri kau dengan manusia Dengan manusia dah selesai dengan makhluk dah selesai Cuma dengan aku Sekarang kau datang rumah aku Dia pun panggil 2019 Orang pun dia kan Bukan kau dapat 2081 ke? Eh tak adalah Tuhan panggil 2019 Kau guna kabel mana? Tak ada Aku minta dengan Tuhan lah Sebab Tuhan bagi syarat Kalau kau nak datang rumah aku Kena bersih diri dulu Aku tak nak datang kotor-kotor macam tu Kita bersihlah diri kita semua yang tobat, semua yang semua kan. Tuhan panggil lah. Jangan duk percaya lah dengan tabung haji tu. 2020 lah, 2023 lah, 2070 lah. Bukan rumah dia. Pergi percaya kat dia apa? Orang tabung haji nak marah aku. Ah, mari marah tengok. Aku nak cakap dengan dia. Rumah kau ke? Kau beriman ke tak dengan Tuhan? Aku nak pergi baik Tullah. Bukan rumah kau kau ni posmennya oleh kerana peraturan negara suruh daftar aku daftar lah kalau aku tak daftar pun Tuhan nak panggil aku aku pergi juga kalau Tuhan tak nak panggil dah daftar pun tak panggil-panggil juga yang dah dapat surat nak pergi Tuhan kata kau belum layak datang rumah aku kau boleh hantar ke? tak boleh hantar juga pun Wah lah orang tu cakap, saya dah dapat surat tuan, saya boleh pergi tahun ni maaf Tuhan sebab ni ada sebab-sebab teknikal kesilap. ada je sebab dia Tuhan tak bagi-bagi kan -bagi. Eh? bersihkan diri dulu tuan-tuan dah daftar tempoh ngaji dah so sahabat kerja lain pergi jumpa adik-beradik lembutkan hati bersihkan diri tapi saya ustaz pergi tahun 2030 besok dah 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 tuan-tuan tak caya tuan-tuan buat tengok apa yang saya suruh ni kalau tuan-tuan tak caya tuan-tuan buat apa yang saya suruh kalau tuan dah betul-betul bersih insya-Allah lah panggil. Tak ada masalah. Saya dah buatlah tu saya cakap ni. Ada jemaah saya ustaz, saya dapat pergi tahun 2027 besok. Saya kata macam ni lah tuan. Tuan dah dapatkan, tuan pergi lah. Mengaji, Tuhan pergi berjalan dengan adik-beradik. Tamu sekali adik-beradik lah, kawan kerabat, pergi minta maaf. Kenapa Ustaz? Tuan mungkin ada dosa dengan adik-beradik. Mungkin dah silap. Sebab tu Tuhan tak panggil-panggil. Dia pun pergilah jalan dengan adik-beradik Semua-semua habis jalan Lepas itu dia pergilah Cari jiran-jiran dia dulu Dia minta maaf semua Orang pun heran Kau ni apa hal? Kau bantu terbiat ke apa? Tak ada kata Aku ikut ustaz tu cakap dia kata Suruh minta maaf Kalau nak pergi haji apa semua Tapi aku lambat lagi lah 2027 so dia kata Tak mengaji kata 2027 Paling cepat lah tu kata dia 2027 Tapi tak apalah aku minta maaf lah apa semua Halal lah Kalau aku ada hutang kau beritahu lah aku nak bayar apa semua Lima, enam bulan pada tu dia buat. Habis setel, balik. Tiba-tiba tahun ni hari tu, dapat dia pergi Mekah. Dia kata 2027. Orang heran dia, kau guna kabel siapa? Tak ada kabel dia, kata aku tak ada jumpa siapa siapa. Tapi aku dapat surat daripada tabung haji. Pergi tahun ni hari tu. Last minute dia dapat pergi. Penerbangan akhir lah tu, 14 hari bulan. Menangis dia tuan-tuan. Dia kata, saya dapat 2027 Zat. Saya kata, siapa kata 2027 tu? Tabung Haji lah Yang kau pergi percaya dengan Tabung Haji tu, pasal apa? Pasal? Dia kena, kena Tabung Haji je, ya, dia kerja situ je ya. Dia tengok rekod situ je ya. hmm, 2027 Kenapa kau cakap lagu tu? Menangis dia itu dia telefon saya di per Mekah Ustaz Dia kata Alhamdulillah Saya setenang sangat kat, kat Mekah Ustaz Orang kena ribut dia tak kena Saya kata inilah saya kata Allah Ta'ala suruh buat benda ni je Tuan-tuan tak cakap tuan-tuan buat lah Macam mana nak pergi Mekah Kalau hati pun sombong lagi Macam mana nak pergi Mekah tuan-tuan Kalau riak ada Macam mana tuan-tuan nak pergi? Menonggeng pun tuan-tuan doa depan Kaabah. Tuhan kata, dah, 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 Kau belum selesai lagi dengan makhluk. Hablum minan nas belum lagi. Macam mana kau nak hablum minallah Allah? Saya kata, buat benda ni. Bersihkan diri. Minta ampun. tobat Pergi jumpa saudara mara, adik-beradik. Jangan ada perasaan dengki, dendam. Semua ni buang semua-semua. Nanti dosa kita dengan Tuhan saja lagi tinggal kat sana. Tuhan akan bersihkan bila pada hari ke-8 nanti. Itu sebab dia bagi tempoh sampai 40 hari, 52 hari tu. Untuk apa? Bersihkan tawaf sunat, buat umrah, buat itu, buat dah bersih. Hari ke-8 hari tarwiyah kita pun potong kuku semua-semua kan. Lepas tu sarung kain kapan. Dua lain Bukan kain ihram tu Kain kapan Nak pergi ke Arafah pakai kain kapan Hari ni aku nak denda kamu Duduk di bawah panas matahari Hari ke-9 Zulhijjah Tanpa ada sebarang pokok pun Tapi sekarang Arafah dah ada pokok-pokok Pasal -pokok. tu Tuhan bagi ribut lah Terbakar lah Apa semua dah Kau pandai-pandai sangat buat sebuah-sebuah Aku memang nak dera kau pun nak bersihkan diri kau duduk di tengah panas Aku nak rasa kau insaf Walaupun tengah hari panas ni tinggi Tapi kau rasa bahang di tengah dahsyat Inilah besok Yaumul Masyar Yang sejengkal dengan kepala kau Nak bagi rasa lah Tapi kau bersabar Kau tetap berdoa menangis Mohon ampun pada aku Akhirnya Aku terimalah keampunan kau Dengan syarat Kau pergi lontarkan semua kau punya dosa-dosa ni dekat depan tu tu yang tuan tuan pergi jamrah tu bukan baling batu buat apa tuan lontar batu buat apa lontar setan Kak mana setan duduk kat batu tu bodoh sangat setan tu situ duduk dah buang dosa-dosa ni sebab itu sewaktu melontar apa baca Bismillah Allahu Akbar Bismillah Allahu Akbar Tu dengan zikrullah bersihkan hati, dosa tu semua lontar kat situ. Tu yang tuan-tuan lepas melontar balik Mekah muka berseri-seri tu. Orang pun tengok berseri-seri muka tuan, boleh balik Mekah ke? Hmm. sebab seperti mana kamu lahir waladat ummuhu lahirnya kamu dari perut ibu kamu yang tak ada dosa. Hari kamu balik ke Mekah tu. Sebab semua dosa dah tinggal sana. Dah habis. Baliklah seminggu. Seminggu tu orang tengok muka kita masya-Allah habis hukum kau kan. Lepas seminggu gelap balik. Pesan buat dosa balik. Tu wajib mabrur. Bukan buat tak ada kena dam mabrur. Itulah mabrur. Haji yang diterima Allah Ta'ala sebab kau ikut syarat aku syarat bersihkan diri dengan manusia syarat bersihkan hati dengan manusia dengan aku maka hari ini aku iktiraf haji kau haji hujjatun mabruran wa maqbulan hari ini haji yang suci bersih ini aku terima kata Allah ini piahji tulis kat whiteboard yo Assalamualaikum tuan-tuan insyaallah saya akan berangkat ke tanah suci bersama isteri pada tarikh sekian-sekian Dan saya mohon maaf Ada kesilapan, kesalahan, halal kalah Mudah-mudahan saya dapat Haji Mabrur Tulis kat surau Yang datang surau 15 orang Yang dia berdosa dengan 300 orang tu. 300 tu tak datang surau 15 tu je 15 tu semua member dia ha? Huh? ah, Tak ada orang pula lagi Ah, doakan dia dulu. Uh, Sebab so itu saya ngajar haji lu, Saya bagi tahu saya tak ajar abang haji Saya ajar macam mana nak pergi haji Pergi haji pun kalau ini tak bersih Macam mana pergi haji Buat penat ya? Balik menyombong juga Saya hari itu pergi dengan pakej kan RM47,000 uh, Tapi memang ok lah Makan Cantik lah Hotel Memang selesa lah Selesa lah Elok pergi pakej lah kalau lagi mahal, fikir lagi baguslah. Dan. <tuh> <tuh> ha jadi tuan-tuan tak apalah. Tuan-tuan pergilah kan. Tuan-tuan tak cari tuan-tuan buat dari sekarang. Tuan-tuan dah daftar sama haji kan? Buat dari sekarang tengok. Kalau tuan-tuan kata tuan-tuan boleh pergi 2080, 2030 besok, tuan-tuan buat dari sekarang. Pergi jalan, pergi mengaji, bersihkan diri semua-semua ni, apa yang saya tunjuk ni, tuan tengok. Apakah Tuhan benar pergi 2030 ataupun 2020, 2019? Buatlah tengok. Saya yakin tuan-tuan. Saya yakin. Ha. Besok jangan heran pula. Macam mana boleh pergi 2020? Ha? Lepas tu aku pergi 2031. Dah, dah, dah. Allah bagi syarat kat situ manis tato ailai hisabila. Maksud dia apa? Kamu berkemampuan. Apa yang kamu mampu? Mampu menggugurkan segala kesalahan dosa kita dengan makhluk. Eh mampu duit berapa ramai orang ada duit lah. Kan? Tapi tak pergi juga. <laughs> kan? Kalau mampu dengan duit 10 ribu tuan-tuan pun dah mampu dah. Cuma tak mampu nak bersihkan hati daripada sifat sombong satu tak mampu nak pi hulur tangan dekat orang yang kita dulu bergaduh tu tak mampu itu je yang tak mampu tuan-tuan duit tuan-tuan mampu sehat tuan-tuan sehat yang tak mampu nak jumpa haji tak maaf haji lah, saya banyak mengumpat haji ani ah, ni tak mampu kan eh? ni tak mampu ni Bukan lain tak mampu, ni tak mampu. Kita dah nak pergi lah kawan tak cakap, you know? Aku nak minta maaf kat Haji itulah aku banyak ngumpat dia. Eh lah penakut bodohnya kalau aku mampu aku tak pergi. Api. Hmm. Api. Ha? Api marak tuan-tuan. Dibakar je kita. Tapi lah aku nak pergi Mekah. Alah saya pergi Mekah duit kau bukan duit dia. Tak ada kena-mengena pun itulah aku pun fikir macam tu juga kan tak payah lah aku pun okey je pergi Mekah tak ada minta minta maaf pun okey je yokah iya tak ada kena mengenangkan dia duit kita ni tak mampu ni ha ni tak mampu tak mampu bab hati mampu bab kereta mampu bab kesihatan semua tuan, -tuan mampu lah Takkan tuan-tuan tak mampu kot kan? Silat-silat tabung ngaji pun dah penuh Dah berlebih tak apa En, Nunggu masa nak panggil lah kan ha? Tak mampu nak bersih Itu lah Sebab itu Tuhan kata dalam lambaian dia Labbaik Allahumma labbaik Labbaik ala syarika laka labbaik Innal hamda... ...wan ni'mata... ...laka walmud... ...la syarika lak... Ha, tu. Tapi tak ada seorang pun yang menangis waktu talbiyah. Sebab tak faham. Kan faham pun. Labbaik Allahumma labbaik... Ya Allah kami sambut panggilan kau ya Allah. Labbaik la syarika lak labbaik... ...ya Allah kami sambut persuruhan kau ya Allah kami tak mau mensyirikkan menyutukan kau ya Allah ni dosa kita dengan Tuhan bersihkan dari sekarang ini kita pergi Mekah dosa dengan manusia tapi serabut nak pergi Mekah kan ha, tuan-tuan buat lah ha? buat kalau tuan-tuan tak cari tuan-tuan buat tahun depan insya Allah boleh pergi Mekah nah ha? ha. kemudian sikit gitu anak ha? la setengah ni puji hadis bagi hadis iaitu memuji hamba setengah akan setengah mereka tu seperti dikatanya... sebaik-baik manusia itulah Sianu pujilah kau ni memang handsome lah memang. tak ada masalah ah ha, tapi sekarang ada jawapan dia yang keempat puji hadis bagi qadim kita puji Allah layaklah iaitu memuji hamba akan yang seperti dikatanya alhamdulillahillazi hadana ha segala puji bagi Allah yang telah beri kami hidayah maka Keempat-empatnya itu... Kembali kepada Allah. Walaupun tuan-tuan puji makhluk... Tapi kembali kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala yang ciptakan makhluk hebat tu. Itu maksud dia. Allah Ta'ala yang jadikan semua-semua ni... Yang layak dipuji hanya Allah Ta'ala. Walaupun kita puji makhluk ni. Ha. Sebab itu dia kata... Maka keempat-empat pujian tadi kembali kepada Allah Ta'ala Walaupun puji Qadim pada Qadim memang hak Allah Ta'ala Puji Qadim pada hadis pun memiliki Allah Ta'ala Puji hadis dengan hadis pun pun Allah Ta'ala punya Puji hadis pada Qadim pun Allah Ta'ala punya Yang layak sebenarnya dipuji ialah Hanyalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nah, ah, Wallahu'alam Apa makna puji pada lurah dan istilah bulan yang akan tak insya-Allah. Ada nak tanya boleh tanya tuan-tuan. Ada soalan? Tak ada soalan kita makan. Ada soalan? Tak ada. Senang hmm. aja orang telekom ni. Kan? Tak ada tanya, tak ada apa, mudahlah. Kan pasal bahasa Melayu. Tapi ni permulaan memang tak ada tanya. Besok dah tengah-tengah ni besok tahulah. Kan? Uh, semua nak ditanyalah. Ha? Uh, Habis tak ada kita tutup InsyaAllah kita jumpa lagi Di bulan yang akan datang ha, Nanti pihak Imarah akan telefon lah Tuan Haji Bagi tahu bila tarikh dia ha. Saya Selalu Imarah ni pun satu bak Dia tanya saya Dia bagi tahu saya Ustaz Tarikh yang kosong ni ini ini Saya kata siapa yang eh, nak ceramah Aku ke kau Ustaz lah Kalau aku yang nak ceramah Kau tanyalah waktu kosong aku Tapi tanya kosong dia tanya kami masjid yang kosong ni ah Zat. Ni masjid kau. Ha okey aku yang kosong ni pula. Ah, nah, tak kena lah Zat. Patut kau tanyalah lah aku. Kau apa panggil aku? Ini pun satu bab imarah ni pun. Kan? Eh? Tapi nak marah pun tak dia kan tadi tak susun pula. Imarahnya kuasa lain macam na? Ha jadi tuan-tuan cukup setakat itu insya-Allah kita jumpa lagi macam biasalah kat luar sana tu tuan-tuan nak minyak bumbu but ke nak apa minyak zaitun ke sabun ke semua ada. Nak koko ke semua ada nak Semua saya ada bawa sabun taharah untuk sama Dan, ha, Dulu saya ada bawa Sabun taharah untuk sama tentang. Sebab orang suka main anjing sekarang ni Jadi tak payahlah main, Ambil lumpur dah, sabun je Sabun tu direndam, boleh sama ha, Tak lama kisah orang suka main babi pula Bapa ji Main anak babi kata dia ha. Orang kita ni pelik-pelik sikit sekarang Main anjing, main babi dan, uh, jadi saya bawa sabun samak tu untuk nak samak simpat lah dalam kereta. Kadang-kadang kita turun kereta. Dan tiba-tiba lori babi lalu. Anjing jilat dan sebagainya. Kita tak tahu kan. Ha, ni masalah dia. Saya so, tu saya siapkan. Sebab itu saya bawa debu tayamum. Saya bawa sabun taharah untuk samak. Untuk kemudahan orang Islam. Orang Islam ni tak bersedia. Dan, uh, macam kawan saya kena di Dan. Sebelum tu dia kena di Kuala Lumpur Saya cakap dengan dia Syekh ni sabun taharah. Buat apa ni untuk sama Aku bukan main anjing lah Bukan main babi yang kau nak bagi Simpalah saya kata Buatlah kereta Kau kan travel Mana tahu nanti kau turun kereta lori babi lalu ke Percik air ke Kan senang Tak payahlah Tak payahlah Tak apalah kau tak nak Aku bagi free aku cakap Tak payah tak payah Tahu aku Besok tu dia pergi ke Seremban di Bukit Lumpur. Dia, dia kebetulan kereta bocor. Dia turun lah. Dia turun tu lori babi lalu. Kena lah air percik tu. Dia pun tengok. Eh lori babi. Oh, Alamak. Dia kata aku kena air babi ni. Dia, dia telefon saya. Eh Syekh. Aku tadi tengah turun kereta. Lori babi lalu dia tu. Ada air tau. Air hujan kot. Tak lah. Air. Ni lah tempias. Aku ingat lori babi tu lah. Dia kata aku. Kau ada tak sabun samak tu yang semalam kau nak bagi aku tu? Ada lah. Eh tolong hantar. Hantar ke mana? Hantar ke akulah aku nak guna. Eh tak payahlah. Bukan yang perlu pun maknanya. Eh tolong lah saya. Si, tolong lah. Lepas tu saya kata boleh lah. Aku hantar RM50 satu tu. Minyak, tu Semalam aku bagi kau sombong sangat. Nak RM50 aku pergi hantar. Tak nak aku tak nak hantar. Takkan buat agama pun nak kira. Kena kira lah semalam kau sombong. Nak tak nak kontra. Aku mau pergi hantar. Ah, ha, bab rm 50 Padahal sabun tu RM10 je. Aku cas sampai RM50 pasal aku nak dera orang Islam ni. Dia sombong sangat bila dah kena bau kelang kabut. Eh orang nak mati pun kapan siap dulu tau. Tak masjid, kapas, kau baru semua siap. Sediakan kan yang satu paket tu kan. Satu kotak tu kan. Seratus lebih tu ha, uh, Kita ni orang Islam ni kena sedia lah Dah masuk hospital baru nak fikir Macam mana nak wuduk ha? Huh? Tangan kaki berbalut ha? Huh? Tayamu mana Alah debu pula tak ada Kau boleh tolong cari tak ha, uh, lah, Aku dah bawa Hari tu aku tak nak beli Kan kalau ada, ada debu kan senang Kau sakit Tak hospital Tak boleh ambil wuduk Tayamu Debu dah ada ha, uh, Eh tak Sombong Sombong tuan-tuan. Kan? -tuan ha, Jadi tuan-tuan kat luar tu semua ada Sabun lah, mandi lah, sabun mandi Berus lah, apa semua ada kat luar tu Dia tu tesko lah, dah naik tahap Tesko bergerak ha? Dan juga siapa nak berinfak Untuk uh, wakaf, untuk telaga Buat telaga, kami sedang buat telaga Di Kemboja Dengan di Sudan, oleh Ustaz Farhan Suud Dengan kawan dia Sekarang ni dia ada di Kemboja lah Siapa nak berwakaf, ada flyersnya kat luar dan siapa nak berinfak dalam tabung lah masuk dalam tabung lah wallahu alam auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim sallallahu alaihi wasallam alamin 对。